Assalamualaikum semua. Apa khabar? Dah makan ke belum? Hari ni kita nak try resepi udon. Jom tengok macam mana saya masak. Bahan-bahannya seperti berikut. Kita boleh gunakan sepaket atau beberapa paket ni udon yang terdapat di pasaran, tak kira lah apa-apa brand. Kita gunakan sos Korea ready made. Saya gunakan kali ini dari keluaran Adabi. Sedikit daging telah saya siap iris-iriskan. Guna daging lembu pun boleh, tak kisahlah nak pakai daging ayam ke kambing ke. Pilihan saya daging lembu. Sedikit bawang putih yang telah dicincang. Serbuk black pepper, sebut lada hitam, juga sedikit cube ayam. Jom tengok saya masak. Di sini saya ada didihkan sedikit air untuk merebus ni udon yang telah saya cuci ni. Saya akan masukkan sedikit cube ayam. Sedikit cube ayam. Dan juga black pepper. Kita boleh masukkan kita punya mie udon. Rebuskan bersama dengan cube ayam dan black pepper tadi. Sementara itu kita di kuali sebelah, kita tumiskan sedikit bawang putih. Kita nak buat bawang putih goreng. Saya nak pakai minyak bawang putih sedikit. Kalau kita nanti udon kita ni jadi lembut, kita gorengkan bawang putih ni. Bawang putih kita semakin menguning, bila kita kauk dia sudah keluarkan. Api dia supaya dia tak hangit. Ini kita punya bawang putih yang telah digoreng tadi. Kita letak, kita put aside dulu, letak tepi, kita akan kenakan kemudian. Blend bawang goreng yang melekat pada kita punya sutik tadi tu, kita boleh celupkan dalam rebusan udon kita tadi. Memberi aroma ya pada rebusan udon kita. Udon kita sikit, dia tak perlu banyak lah bawang putih goreng tu. Seterusnya menggunakan
minyak bawang putih tadi kita kurangkan sikit kuantiti minyak tu sebab kita nak gorengkan sedikit daging dengan minyak bawang putih tadi. Cukup banyak saja, lebihnya kita simpan. Seterusnya kita masukkan daging. Mana kita nak goreng tu, kita gorengkan dulu. Kita lepas sikit api. Hujan tadi kita boleh tutuplah api dia. Kita nampak ada daging kita dah mengeluarkan air. Kita nak goreng dia sehingga air tu kering supaya daging jadi lebih lembut tekstur dia. Air daging tadi dah mengeluarkan. Tekstur dia dah lembut lah. Kita masukkan sedikit vitamin sos Korea tadi. Kakak mana yang kita tahan kepedasan lah. Gaul-gaulkan dulu dengan daging kita ni. Menggunakan air daripada tebusan udang tadi, kita masukkan dalam daging sedikit. Kita biar dia meresap dulu sebentar ya. Daging tu masih meresap dengan kental daripada Korea sos. Jadi kalau kita suka manis, boleh tambahkan sikit sos manis ya. Kalau kita suka masin tak perlu tambahkan. Kadang-kadang kita ni membantu kita untuk menghilangkan rasa pedas bagi yang tak suka. Kalau kita ada desain yang disana, kita boleh adukan tutupkan dia lebih besar, boleh tambah lagi kuah ayam ni. Kalau tutupkan dia kering, tak payah tambah. Pun dah cukup pedas bagi saya ya. Tak tahulah orang lain, saya tak pakai seluruh paket ni, saya pakai sikit je pun dah pedas. Bagi orang yang kuat pedas, dia bolehlah tambah sebanyak mana yang dia suka ikut tahap kepedasan masing-masing. Bagi saya cukuplah macam ni. Kemudian kalau ada bijan yang dah disangai tu, bolehlah kita tabur atas dia. Tapi saya tak ada bijan, saya gunakan minyak bijan sedikit lah untuk menaikkan aroma. Dan sedikit
bawang putih yang telah digoreng tadi kita tabur padanya. Okey. Dah siap. Kita serve, kita hidangkan pula. Okey, dah siap dihidangkan kita punya daging masak Korean sauce tadi bersama udon yang direbus bersama stok udang. Sekarang kita tengok macam mana nak rasa dia. Kita bukan setakat ada daging dan udon, tapi kita juga ada sedikit seafood yang bersama sayur. Boleh tengok resepi ni di link yang disertakan di description. Resepi udang dimasak bersama mushroom enoki tu, dan juga sayur-sayuran lain, fishball, fish cake, semua ala Chinese style. Sesuai sangat dimakan dengan kita punya udon dan daging masak Korea ni. Kalau tak nak pedas, kita boleh makan bersama seafood ni saja. Tapi kalau sukakan pedas, kita tambahkan daging dengan sos Korea yang sedikit pedas ni ya. Kalau nak pedas lagi, kita tambah lagi dia punya kuah tu tadi. Naik lagi pedas dia, tak tahan pedas, kita cukuplah sikit je. Kita tengok tahap kemampuan masing-masing lah nak makan pedas setakat mana. Kalau nak berkuah sikit tadi, kita masukkan saja air daripada stok air stok ayam yang direbus bersama dengan udang tadi supaya jadi lebih berkuah. So, kita tengok macam mana rasa dia. Udon bersama daging masak sos Korea dan seafood, sayur dengan sos tiram ala Chinese style. Combination ni dekat sesuai. Bismillah. Memang sesuai sangat. Rasanya pedas-pedas. Sikit je sebab saya tak bubur banyak. Kalau bubur pedas, dia bubur banyak lagi. Memang enak ya. Enoki kita makan dengan udon. Ini first time saya makan dan memasak udon. Try juga macam mana dengan cara resipi style saya sendiri. Lezat sangat. Combination yang sesuai. Tekstur daging pun sesuai, lembut je.
Okeylah, saya nak terus memakannya. Pada anda semua, bolehlah mencuba sendiri resepi mi udon dengan sos Korean style dan udang seafood yang dimasak dengan sos tiram dan mushroom enoki. Okeylah, jangan lupa subscribe, like dan share. Ikuti video-video seterusnya dari kami dan terus menyokong kami. Selamat mencuba. Bye.